Menipu ada satu sifat orang munafik, tapi yang herankan saya paling banyak menipulah kaum laki-laki. Kenapa pula mereka ini bersifat begitu, Ustaz? Okey. Baik. Menipu ini bukan orang munafik, tapi sifat orang munafik. Sifatnya. Jenis nipu, tipu tanah orang, tipu harta orang, tipu dalam akaun bank dan sebagainya. Aha. Memang orang laki-laki lah. Neh. Ha. Hebat dalam bab-bab begini. Orang perempuan ni lemah. Lemah dia. Neh. Kalau perempuan lelaki, tak kata bab nipu saja. Nah, jenis ragu lelaki. Curi kereta, curi lori lelaki. Ya, lelaki-lelaki. Curi balok lelaki. Banyak lelaki. Neh. Ha. Curi bok ada. Kalau jenis nelayan, curi bok. Kita sini curi motor. Di laut ada motor. Curi bok. Tak curi bok, curi enjin bok. Ada curi ekor sounder saja, tak tekan kesan ikan. Ni banyak berlaku. Curi. Lelaki. Rapa nak usung mana enjin bok? 45 kuda. Repok kerja dia. Nampak? Ha. Tapi walau begitu pun perempuan ramai masuk neraka. Ya. Yeah. Nampak? Kerana laki-laki ni jenis kena banyak benda nak buat untuk lakukan jenayah. Tapi perempuan, Allah beri satu saja, mulut saja. Neh, dia banyak dengan sebab mulut. Neh, apa tu orang perempuan dia, dia lebih kat mulut. Laki-laki anggota lain. Neh. Ha. Batu Nabi kata kalau mu boleh menjaga dua mulutmu, maka mu selamat pada api neraka. Okay, mana betul. Dua mulut, mulut atas, mulut bawah. Betul tak? Nabi kata. Nabi tak kata mulut bawah, Nabi kata dua antara dua tulang. Faham? Ah, neh, antara dua tulang kaki dan dua tulang dagu. Dua tulang dagu tengah dia, mulut. Dua tulang kaki kemaluan. Nah, ha, jadi mulut bisa. Neh. Dan laki kau ni ramai menipu memang. Jenis kita tengok pi kuda ramai laki, isyak dadah ramai laki. Hok bedoh heroin laki. Faham? Jenis perempuan ni lain. Neh. Dia punya dosa dia tu, kita nampak lebih profesional. Duduk di rumah je. Nah. Dia profesional. Suara dia keluar, ting. Tiga hari tidur surat, Tok Imam. Tak balik terus. Nah. Berdengung-dengung. Nah, suara tu boleh menyebabkan dia dihumbang dalam api neraka. Tapi gini lah, learning. Pas apa jadi nipu? Kalau ayah tu nipu, anak akhirnya jadi menipu. Betul tak? Betul-betul. Patutlah kerajaan ni dia ayah. Nah, rakyat ini anak. Neh. Dan kalau ayah kecil berlari, ayah kecil berdiri, anak kecil berlari. Nah, patut tengok sekarang, Malaysia ni habis menipu. Tapi jangan tubuh, jangan sebut nama. Faham? Kerajaan tipu dah rakyat. Ni bukan politik. Kerajaan tipu dah rakyat. Rakyat tipu dah kerajaan. Tipu kau. Majikan tipu pekerja ada tak? Pekerja tipu majikan? Ada. Tokek tipu kuli ada? Kuli tipu tokek? Habis tipu dah. Ha. Cikgu tipu anak murid. Anak murid tipu cikgu. Nampak tak? Ha. Tok bila tipu Tok Siok kata sakit. Dia main papan kelosor. Faham tak? Ha. Nah, contoh. Ha. Nah, contoh. Nah, dalam rumah kita kak. Anak tipu ayah kata tuition. Ayah pergi atas. Turun memang tuition. Ayah lari dengan kereta. Tekan atas. Karaoke. Karaoke. Tengok tak? Ha. Tipu tak? Tipu situ. Tipu. Kita nak mari masjid malam ni. Ha. Ustaz dia mari malam ni. USJ 2. Khabar ke bini kita. Bang, sakit perut bang. Kita tak boleh pergi bang. Sakit perut. Dia nak tengok tu. Muzik-muzik. Ha tak? Kita mari seorang. Dia tipu. Dia tengok televisyen. Ha, tipu kita. Faham. Kita tipu bini kita. Pakai baju Melayu lawa-lawa, ambil tasbih, pegang air lagi anda bang. Lagi tahlil pada hari kahwin. Bukan aku tu. Aku aduh. Eh, contoh nah. Jadi batulah bila keberkatan itu sudah tidak seolah-olah ditutup, maka jadilah benda-benda yang tak molek. Betul. Pasal iman dan takwa itu tidak menjadi teras dalam masyarakat negara Malaysia. Allah kata wala anna ahlu wala an ahlu qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakati minas sama wal ardi al ayah. Dan jikalau penduduk atau rakyat sebuah negara itu
mereka akan ada dua perkara yang jadi syarat, iaitu beriman dan takut kepada Allah. Maka kami akan buka keberkatan dari langit dan dari bumi. Nampak? Ha, benda ni masalah. Ni? Ha, masalah kita ni masalah keimanan. Nah, betul. Masalah takwa. Nah, tengok ramai mana lah ni sekarang mencabar ahli ulama. Tengok dalam dalam internet. Nah, condemn tu guru. Dia kecing pun basuh dak cuci. Eh, condemn ulama. Ada yang boleh cabar ulama. Dia kata tak ada benda pun ulama. Aku kata mulut aku tak reyok pun. Ha, betul. Nah, ha ni krisis ni. Tak ada iman dan takwa sudah tak ada. Nah. Ha, lini rodok berebut benda ni. Duk sibuk ngat negeri Selangor. Nah. Ha, sampai lugas aku baca berita. Nah. Ha. Betul tak? Betul. Lepas tu banyak ragu, banyak mencuri, banyak tak tidak taat kepada Allah dan sebagainya. Nah, keberkatan tu Allah tak buka. Allah tutup. Sebab jawapan kalau ada amanu wattaqa la fatahna. Alayhi. Allah tak kata fatahna. La la tu demi Allah aku akan buka. Bukan main-main, bukan bergurau. Nah, dua syarat, iman dan takwa. Ketika bangun dari rakaat kedua dan qiam rakaat ketiga, jubah imam termasuk di celah punggung beliau. Walaupun beliau berjubah, saya pasti beliau tidak memakai seluar dalam. Apakah batal? Jika makmum ketawa, adakah batal solat makmum? Bagaimanakah kadar ketawa yang dibatalkan, membatalkan solat? Okey. Masya-Allah, terima kasih. Allahu akbar. Terima kasih Abang Kaiha Norman. Terima kasih, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kesihatan dan juga keberkahan umur. Amin amin ya rabbal alamin. Buat kawan-kawan semua yang nak guna apa nama tu super sticker ataupun super chat, boleh ya, tak apa, itu terserah pada kawan-kawan semua. Terima kasih sangat-sangat Kaiha Norman. Okey, kita lanjut. Daripada Kajang. Jadi, oh Selangor. Imam, Abang Kaihan ni daripada Selangor. Okey. Duduk, jubah masuk celah punggung. Atau kain pelekat masuk celah punggung. Memanglah pasal punggung kita ni dia fleksibel. Aha. Dia gerak. Nah, kadang-kadang bila kita duduk dia terbuka sedikit. Bila kita duduk gini kain masuk celah. Bila kita berdiri dia pun tutup. Bila tutup leceh selalu kain masuk celah tu. Nah, ni banyak berlaku. Batu saya pun seringlah macam tu kan. Tak masuk, sering tak tengoklah. Tak usah kata jubah masuk piah pun tak patah juga. Nah. Aduh, banyak kan yang tepuk kepala sebab aura. Mungkin pernah mengalami nampak juga kan. Aura. Jadi dalam semayang perempuan yang pakai ketat makruh sahaja. Jika okay. Tidak dilihat oleh laki-laki ajnabi. Makruh. Jadi kalau pakai ketat nampak bentuk tubuh masih lagi sah solatnya. Yang tak okay. Boleh di luar di hadapan orang ramai, perempuan pakai ketat nampak punggung tak boleh. Tak boleh. Neh, kerana tubuh badan seorang perempuan 100% untuk suaminya sahaja. Betul, betul. Bukan untuk dikongsi beramai-ramai di depan Bukit Bintang dan sebagainya. Dah? Betul, betul. Jadi betul. Masuk celah kita tak ada masalah. Neh, tak batal. Cuma orang tengok leceh dah. Aha. Lepas tu Tok Imam kita pesan. Neh, pakailah seluar belah dalam. Betul, betul. Dia pakai jubah putih. Dalam ni pakailah seluar panjang. Betul. Sebab ada Tok Imam yang jubah putih. Nak jubah dulu boleh tahan kain-kain jenis tebal leni kain-kain nipis molek-molek tau. Lepas tu digi pakai seluar dalam. Bila dia sujud nampak seluar dalam. Betul. Boleh baca krokodil di belakang. Ini masalah. Nah, betul, jadi batal tak? Tak batal, tapi orang aha. Belakang tu yang baru. Dah kalau hok lama dah, dia bilang lubang 1, 2, 3, 4. Jadi mengaikkan gugur muruah. Pandai-pandailah nak jadi imam. Kalau pakai baju boy hitam boleh tahan kira. Jubah putih. Bila sujud keluar nampak betul luar dalam. Molek tak? Kalau kau nampak luar dalam kita. Kita yang jenis gini, kalau kita pergi jemur seluar dalam, orang tengok malu. Betul. Sebab tu kalau orang pandai, orang puang lah. Dumuh. Pesan ke bini. Kalau seluar dalam, baju dalam, benda kau panggil sini? Bra. Orang Terengganu panggil sarung kopek. Sarung kopek. Terengganu. Jangan panggil sarung Terengganu.
Orang putih panggil bra. Jangan jemur belah depan, jemur belah belakang. Betul. Tak, kalau jenis isi dayang dia ada tiga line, orang lalu kok luar, jemur belah belakang. Faham? Jangan jemur belah luar. Belah luar ni lain lah, seluar panjang. Nak jaga juga. Padahal seluar nampak ada orang luar dalang saja. Ada orang ngita luar dalang. Tengok. Dah nampak ni, nampak kain ni lah. Tapi dia bila dipakai, di mana? Di tempat-tempat yang mengaitkan. Kalau orang cerdik, dia tak jemur luar. Nah, ada jenis musing. Kan dia? Gatung, batu kembang, musing. Oh, iya, iya. Dia musing. Dalam tu, molek, luar, luar dalam dia musing. Musing. Jadi posmen maka. Dah molek posmen lalu tu, kok pusing tu luar dalam. Lekat atas helmet posmen. Jadi sehari orang suka posmen itu. Luar dalam, duduk tak kepala. Ha, ni masalah. Dan, jaga aib. Betul. Jadi macam mana ketawa dibolehkan? Sedikit dimaaf pada syarak. Nah, maaf pada syarak. Kalau ha-ha-ha, batal semayang. Betul. Kerana tidak ada lagi nazar rupa orang yang sedang semayang. Tapi gitu saja, dimaaf pada syarak. Nah, tu boleh tahan. Okay guys. Betul lah. Berarti, aduh, memang kena. Kalau orang-orang zaman dahulu tu, yang saya tahu masa saya dekat kampung juga, itu kalau memang seluar ke bra ke apa semua tu, pastilah dia taruh memang kat dalam. Tak ada taruh dekat pinggir-pinggir ataupun depan. Tak. Sebab apa, mereka tu tahulah macam tu. Ada adab macam tu lah. Saya rasa macam tu. Dan kalau memang solat dan kita tergelak sedikit pun okey lah. Kata Ustaz Azhar Idrus ni memang boleh lah macam tu. Tapi sebaiknya kita memang, ya macam mana ya, kita boleh tahan-tahan lah macam tu. Tapi kalau tengok Ibam macam tadi yang disebutkan, aduh pasti kelakar lah. Saya pun senyum-senyum sendiri lah macam tu. Okey, ni ada selanjutnya, iaitu perempuan 15K gila ke apa. Okey, Ustaz Azhar terbaru. Okey, let's go. Maha boleh biar padang patuh. Berapa mocik ni? 15,000. Maha mocik, orang lain dah apa 15. Eh, awak ni. Apa Quran? 30 juzuk. Masya Allah. Ingat sunang sitah. Oh. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah, Abu Daud. Duduk dalam dada. Mm-hmm. Boleh baca 3 kiraah. Allah. Kondung, kombo, duri. Hapah tak modoh. Faham? Pandai masak tradisional, boleh. Kuih-kuih lama, taitik, tai minyak, lewat. Asal kupar, bonok. Kau reti belaka. Haji Sekebang, Haji Sokok. Apa balik? Tak tahu sini boleh lewat belaka. Kuih koci, kaya. Faham? Kuih modern, chicken chop, lain chop, cokai bang. Faham? Boleh belaka. Kuih benda serba je ni. Kuih boleh modern, jepung, sushi, koci. Oi. Boleh belaka. Faham tak? Masakan Perancis, Itali, boleh belaka. Masya. Lagu baca Quran tu, piala dalam rumah ha, tinggi pada kepala. Nanti piala. Faham? Juara musawakah. Baru sabar, patutlah, patutlah. Boleh jahit baju, baju Melayu. Baju Melayu saja kok. Leher biasa, kek musang, tekok Johor, teluk Pahang, teluk Lipah, teluk Kemang, boleh belaka. Masuk rajin pula, pandai nyapu sapah kalau hujung dapur sampai ke ruang tamu dah dah semini. Tengah malam bangun, tahajud, baca Quran, subuh ada dah, orang terakhir, bangun dah. Dia sabar 15,000. Comel pula. Mata hijau. Okay. Macam Syria. Allah. Hidung ni. Boleh sakut helmet. Mulut ni kan nyala. Pipi nampak orang hijau dalam. Potihnya. Tak, leher jinjang. Ni bahu sini lagu. Betul tak? Betul. Mahal dah apa ni. Haluh. Macam ke cukur dah. Asal gitu dah. Allah. Rasul wipik, tiga dapat. Tiga. Comel. Comel. Nah,
dengan bodinya tumik ni macam kemerah Helen punya strawberry. Sama tumik. Eh, strawberry pun dia kata, tumik orang puang. Tumik from Ostrom. Okay. Kulit macam bleder. Bleder. Ha? Oh, benda Sabah RM15,000. Mu bayar RM15,000 bang. Ha? Dan kaku dulu. Baru benda Sabah. Boleh nyanyi, boleh apa, suara merdu. Nah, pandai baca doa. Allah. Boleh belaka benda Sabah RM15,000. Okey. Yang dimaksud tadi tu kan mahar kan. Mahar 15,000 ah, 15. Gila ke apa? Tapi kalau kita tengok memang betul lah bila kualitas daripada perempuan tu boleh lah macam tu kalau apa yang sebutkan dengan Ustaz Azhar itu setara itu. Jadi kita tu macam wow gitu loh. Dan tidak semua wanita macam tu kan. Ha. Jadi 15,000 mahal sangat tu. Berapa tu kalau Malaysia kan? Tak tahu saya. Boleh sebutkan kalkulasi lah. Okey, salam dari Sarawak, salam juga. Okey, assalamualaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hukum ambil wuduk dalam keadaan bogel. Oh, mari nak suka kita tapi pelik soalan. Oh, jadi apakah hukum akhir ni? Oh, soalan tak akhir tak? Boleh balik ya. Kejap tadi apa tu? Apa hukum? Hukum ambil wuduk dalam keadaan bogel. Bogel tu apa? Kejap. Kawan-kawan boleh jawab. Bogel tu apa? Saya tak faham ni. Ah. Cuba kawan-kawan jawab dekat kolom ni, kolom komentar. Dekat chat ni. Bogel tu apa? Bugil ke atau macam mana? Saya tak faham. Okey, bogel. Oh, telanjang. Okey. Oh, mari nak suka kita tapi pelik soalan. Oh, jadi apakah hukum akhir ni? Oh, soalan tak akhir tak? Aha. Boleh balik ya. Boleh balik. Ambil wuduk dalam keadaan bogel. Hukumnya haram, berdosa besar dan kena laknat Allah. Seperti ambil wuduk bogel di kolah sejik luar tu. Pasal orang tengok aurat dia. Haram. Dia ambil wuduk, dia tuk bila. Jadi siapa masa nak bang maghrib, dia pergi ambil wuduk kat luar tu lah. Kat tempat ambil wuduk awang, dia pun buang habis luar dengan dia pergi ambil wuduk tanya bogel. Haram lah. Haram. Jadi kalau orang dalam bilik air tak haram, melainkan betul, kata setengah ulama haram. Tapi saya juga kaget gitu loh mendengar penjelasan dari Pak Ustaz Azhar Idrus ni. Ternyata lawak dulu lah. Okey, jadi bilangnya haram gitu kan kalau di halayak ramai. Tapi kalau dekat bilik air pun tidak tak. Nah, ni pandangan ulama. Di antara pandangan Kiai Hajimi rahimahullahu taala bekas Mufti Besar Jakarta, dia kata haram. Irama tu guru berpandukan pada pandangan beliau. Tapi bukan daripada nas. Ini daripada pandangan beliau. Dia seorang fuqaha. Kerana wuduk ni ibadah. Betul, ibadah betul, apa si. Perlu kita pergi telanjang pula dah. Kalau mandi lain, kita nak takkan nak mandi kena pakai serbang mandi. Jadi wuduk selepas kita semayang mandi pakai tuala. Baru betul, ambil wuduk. Baru itu, walau baru bagaimanapun betul. Ada juga yang mengatakan tidak haram. Makruh saja. Nampak? Yang kita kata haram tadi luar. Nah, luar kat orang ramah pemimpin gitu. Nah, dalam bilik orang tak nampak, tak ada masalah. Sebab aurat-aurat kita ni bila ada orang yang haram tengok baru haram. Aha. Tak ada orang yang haram tengok tak haram. Betul. Sebab tu kata kita nyajak duduk luar rumah telanjang tak haram. Tak haram lagi pasal apa? Tak ada orang. Duduk dalam bilik haram telanjang. Apa? Mok tua-tua dia. Faham lagi? Boleh ada natu kita pulang yang wangi dodek-dodek. Haram lah. Tapi dia duduk seorang je dalam hutang. Rumah dia jauh pada orang. Orang nak mari mesti lalu kot satu jalan. Dia nampak orang mari. Dia duduk luar panasang, dia telanjang.
Dalam kita ai'anatul talibin makruh saja. Ya, dan kalau kita panas, buka kipas tak jadi apa. Tak jadi panas juga. Dan tak buka baju senang. Maka hukumnya harus dengan syarat tak ada orang. Nah, tubik luar rumah yang boleh dicemur kain dan nyawa. Tak ada masalah. Dengan syarat tak ada orang. Tapi jangan buat gitu. Nah, iyalah. Sebab apa nak cover? Benda mana aurat ma yajibu satru. Aurat ialah anggota yang wajib kita tutup. Tutup dari siapa? Dari malaikat, kan? Dari malaikat sunat, dari pandangan sesama manusia. Nampak? Ada manusia yang haram tengok, maka wajib kita tutup. Tak ada seorang manusia di rumah dia jauh pada orang, hidup luar masih rupuk main lanyang bongeng. Tak ada masa ada. Betul. Jangan ngecik mata dah. Ha, itu cerita dia. Jadi jangan buat lama tak dikira tak sedar dah ada postman mari gua. Ana ada haji ni. Nah, postman lama tak masuk tulang ada surat. Nak. Wah, ni ayah haji nolan yang bongeng ni. Nah. Allah gila. Jadi aurat tu biar kita faham benda yang wajib kita tutup daripada orang yang haram lihat. Kalau daripada orang yang tak haram lihat, tak haram. Betul. Tak wajib tutup. Macam isteri. Isteri tak sogu pun tak tahu. Isteri boleh tengok kita pada atas sampai ke bawah. Kita boleh tengok suami atas sampai ke bawah. Betul. Lepas tu nikmat perkahwinan. Kita boleh nampak nikmat nampak tu. Nah, dah melihat juga nikmat nikah kahwin. Betul. Nah, melihat juga lepas tu lah aurat tidak ada antara suami dengan isteri. Nah. Beres. Wallahualam. Alhamdulillah Ustaz ya, pada selesai ya malam ni. Dengan soalan-soalan yang telah kita atur juga pada Ustaz. Alhamdulillah. Dan saya berbanggalah Ustaz malam ni sebab saya dijemput di sini. Terima kasih kepada semua ya. Tapi bukan bermakna kita nak habis, ada lagi. Kita nak masuk segmen kedua Ustaz ya. Boleh tolong pegang tak? Okey, dah habis ni. Siapa ke dia? Ku ingat. Allah, ya Allah, betul lah. Saya pertama tadi tu saya tengok macam boleh apa maksudnya haram. Macam mana haram macam tu? Setahu saya kan tak haram, makruh je. Dan ternyata Ustaz Azhar Idrus ni lawak betul. Ya Allah. Okey, ada Roslina Hashim. Ustaz Azhar Idrus pernah usung jenazah Tok Guru Ni Aziz pergi ke perkuburan. Masya Allah, senangnya dan seronoknya . Allahu Akbar. Allah. Okey guys, mungkin itu saja video kali ini. Sebab kat sini dengan ramai sangatlah budak-budak tengah bermain semua ni. Kan, tak sedap nanti kalau ramai-ramai dan juga tak selesa lah macam tu kan. Okey, terima kasih buat kawan-kawan semua dah tengok video ni sampai selesai. Dan terima kasih sangat-sangat saya ucapkan buat yang sudah support channel saya ni. Dan juga buat kawan-kawan yang dah kirim super chat ataupun super sticker, terima kasih sangat-sangat. Terutama kepada Kaiha Norman, semoga senantiasa Allah berikan kebahagiaan, kedamaian dan juga kemurahan rizki. Amin amin ya rabbal alamin. Dan buat kawan-kawan semua, semoga senantiasa kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih guys, sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.